Headers. Lagi hero lah. Butterfort ni. Bagarung. Bagarung. Bagar. Bagaru. Main slow ke nak rush? Ah, itulah masalah. Tak, tak, tak. Tipu. Rush. Rush eh? Kalau mak al kena. Dekat body dia tu. Long, long, long. Best dia, best dia. Best dia satu, best dia, best dia. Tunnel eh? Dah dah. Window. Nice one. Ada. One. Wine. Betul one botolak, botolak. Bodoh kan dia. Mana ada red metal? Red metal. Dah elik. Sama-sama. Mengejar mimpi sama-sama. Apa? Blue eh? Blue kemit lah. Belakang. Belakang. Babi Bob. Babi. Oi, aku mati. Mek bos. Oi. Alah window. Window down. Kambom lah pula. Video dah, video dah. Kalau belakang. Tolong. Eh, slogan tu. Mic siapa yang duduk kat kipas tu? Hari, slogan mic sikit. Okay. Yeah, I love you man. Macam betul pantai ya ni. Hari. Aman ni kau jangan alhamdulillah sangat eh. Aku belahak bodoh. Oh. Belahak ah. Parah ke? Bad sulap. Hai, kau jangan spam dia tu mah ajak dia reload. Bodoh belatang ni fikir. Tenang. Dia patah. Patah tu bodoh. Cepat balik. Dia pergi base dia. Yang anjing ni. Betul. Dia fikir betul dia patah balik. Hei, perempuan lah. Ni alamat tu adik aku lah. Alamak. Adik pun nak lokeh. Siapa tu? Adik siapa? Sidi. Aku. lepas ni add friend eh. Lagi dua slot. Rosmah. Thank you. Dia main black shot tak? Aku ada ID free you. Oh. Lama ni aku minta tak nak dapat. Badan ada ID free eh. Jaga. Tolong aku, dia naik direct aku bukan. Sorry. Bari. Dia bagi mid eh. Mid. Dia bagi tengah eh. Hammer tag eh. Blue metal. Sizat. Tanpa 10 orang nak balik mu manjing. Bosan lah si aku dot top ni. Lendo boleh lah. Lendo kan. Mana? Paman, bawah kau ada paman.
Alah, body aku satu. SL, SL. Ada dua kat sample ni. Tu ada dua. Bapak okay. Walah, aku nak siapa dak mah ni babi. Eh dekat remeter, remeter. Malmo body. Nice. Bom mic. Amik. Gambes dah bom tu. Kan, dia radius besar sial. Dia macam T1 lah. Apa tu? Botol Yolo. Ya. Dia lebih kurang ah. Dia mesti lah. Alah body, helmet. Zigzag, zigzag. Waduh, zigzag satu dekat tangga besar ni satu. kita dua, kita tiga join kanan lah. Lai, lai, lai. Nanti makcik kau bising lah. Hai, aku pun tak ada taikat apa, rampak lah. Tak ada, aku pun tak ikat. Bos ni. Makcik dia. Aku tak ikat. Bos pun jilat. Jilat kaki. Babi jilat. Bos pun jilat tengau. Dapat weapon free, siapa tak nak jilat lah Anat. Macai lah, ni macai najim lah. Ah tu macai kau, mampus kau lagi. Oh patut ambas setia sangat kan dengan HTC saya. Apa? Eh aku tak tak tengok tu. Penyidak dah hard ni. Hey. Nah, masuk SK lah. Okay, sekejap aku bagi gambar Intan tu tak mau dah. Paman, sebelah paman, babi lah. Ada? Satu lagi. Babi lah, dia metal lagi, dia metal. Dia budak, ego. Dia bawa tu, atas. Tahu lah. Boom. Babi kat sana. Babi. Nak bom, kena sniper. Oi, 6-5 buat kerja, eh. Apa, 6-5? Eh, 6-5 ke 5-6 tu? Dah sakit dah tu. Yo, stick back aim. Fight kan. Bodoh paradox ni. Kau mati kan? Hey, window. Window dulu, window. Alah, kat long ada. Oh, siap window. Babi anjing. Weh, sini lah. Jangan kanak dulu. Kita bunuh Rasha, bunuh. Cam dulu. Ah, sembang bos. Kau dah jilat kaki dia. Aku ikut partner aku lah. Partner aku cakap okey, aku ikut. Fuck. Ada dua loh, bos. Ada dua, bos. Hai, body. Nice. Kalian lah. Salas dekat atas. Baik lah. Berry. Bapa 58 buat apa? Tahu pun. Balik. Anjing tu lah rebuk ni. Ada depan tu. Body aku dua. Red meter. Belakang. Belakang. Eh, one more. Ada BS lah.
Aku tak kelima belakang. Siapa yang blok aku ni? Ah, senyap pun. Fokus. Semua main jauh lah. Dah mati lah, nice. Dekat, dekat tang besar dia. Tang besar dua, satu besar. Dua, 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 dua. Satu besar, satu bawah. Satu dalam sultan dah. Bang hang tak ada. Ah, paling paling bang hang tau. Zizek, zizek, zizek. Zizek, zizek. Satu hal lagi. Dia takut. Ah, ni kat kami, kami. Ah, dekat slot tadi. Dia defuse gila. Defuse ke mana? Defuse lah, Hanan.